Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Hazwan Hairul dalam 15 minit MMTV edisi 13 Oktober 2022. Kerajaan mengumumkan pengurangan kadar tol 6 lebuh raya termasuk 4 syarikat konsesi lebuh raya di bawah kendalian projek lintasan Kota Holdings Nyamberat Prolintas yang berkuat kuasa 20 Oktober nanti. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, empat lebuh raya itu adalah lebuh raya bertingkat Ampang Kuala Lumpur, lebuh raya Koridor Gatri, lebuh raya Kemuning Shah Alam dan lebuh raya lingkaran penyuaraan trafik Kajang. Untuk lebuh raya Kajang Seremban dan lebuh raya Sungai Besi di bawah kumpulan IJM Corporation Berhad, pengurangan kadar tol akan bermula 1 Januari tahun depan. Berita baik itu diumumkan Perdana Menteri ketika merasmikan pembukaan lebuh raya bertingkat Damansara Shah Alam di Plaza Tol Denai Alam pagi tadi. Kos Kos bayaran tol adalah perbelanjaan besar daripada pengguna lebuh raya di Lebah Kelang yang terpaksa menggunakan kemudahan itu untuk urusan kerja. Teka-teki siapa rakan kerjasama PAS dalam menghadapi pilihan raya umum ke-15 akhirnya terjawab apabila parti itu sebulat suara memilih Perikatan Nasional sebagai sekutu. Presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang menegaskan keputusan itu dibuat atas prinsip penyatuan ummah. PAS juga sebentar tadi mengekalkan pendirian untuk tidak membubarkan dewan undangan negeri Kelantan, Terengganu dan Kedah yang diterajui parti itu. Keputusan PAS untuk kekal bersama PN itu sekaligus menamatkan kerjasama parti itu bersama AMNO dan Barisan Nasional bagi menghadapi PRU15. Ketetapan itu akan menyaksikan BN dijangka bersaing dengan PAS untuk 27 kerusi parlimen. AMNO sebelum ini menetapkan tiga syarat kepada PAS termasuk memutuskan semua kerjasama politik dengan bersatu jika parti itu mahu bekerjasama dengan AMNO dalam PRU15. Sementara itu, pembubaran Don Pulau Pinang yang di bawah pentadbiran Pakatan Harapan masih belum diputuskan sehingga lewat petang ini. PH sebelum ini menegaskan tidak akan membubarkan don di negeri-negeri yang ditakbir pakatan itu. Bagaimanapun, DAP Pulau Pinang mencadangkan untuk membubarkan don supaya pilihan raya negeri dapat diadakan sekaligus dengan PRU-15. Berita seterusnya. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menjelaskan ucapan disampaikannya di perhimpunan MIC baru-baru ini diputar belit oleh musuh politik untuk mengelirukan rakyat. Pengurusi Barisan Nasional itu berkata ucapannya itu merujuk kepada pendawaan politik dan terpilih. Tegasnya ucapannya itu merujuk kepada risiko pemimpin BN jika musuh menang PRU-15 yang mana mereka akan menyalahgunakan kuasa untuk membuat pendawaan politik. Sementara itu Ismail Sabri menegaskan dakwaan pembubaran parlimen dan pelaksanaan PRU15 dilakukan demi membebaskan pihak tertentu daripada pertuduhan mahkamah adalah tidak benar sama sekali. Tuduhan yang dilemparkan oleh sebahagian pimpinan parti pembangkang itu adalah tidak berasas, malah keputusan pembubaran parlimen tidak berpandukan tekanan yang diterima dalam AMNO. Pakatan Harapan bersetuju membentuk kerjasama politik dengan Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda bagi menghadapi PRU 15 akan datang. Pengerusinya Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Ketetapan itu dicapai dalam mesyuarat Majlis Presiden PH yang dipengerusikannya di Ibu Pejabat PKR. Katanya jawatan kuasa yang dibentuk bagi meneliti kerjasama itu akan meneruskan perbincangan bagi memutuskan beberapa perkara termasuk soal kerusi dan juga logo. Bagaimanapun, permohonan mudah untuk memasuki gabungan PH secara rasmi mungkin tidak sempat diproses. Memandangkan tarikh PRU15 dijangka tidak lama lagi dan ia memerlukan kelulusan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS. Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman sebelum ini menyatakan hasrat menyertai PH sebagai antara parti komponen dalam gabungan itu bagi menghadapi PRU15. nama saya Risa Beti Halimi. Saya merupakan kru masalam di Pusat Perubatan Universiti Malaya. Kenangan terindah sebagai kru masalam dapat memudahkan urusan orang ramai untuk menerapkan tuntutan yang tepat sekaligus memberikan info berkaitan masalam kepada orang ramai. Sepanjang bertugas sebagai kru masalam, saya dapat membina keyakinan diri melalui komunikasi bersama orang ramai. Selain itu juga, saya dapat menambah pengetahuan tentang takaful. Mereka yang berjaya mendapat tuntutan yang salam sangatlah berterima kasih kerana wang tuntutan ini dapat meringankan beban kewangan yang mereka hadapi. Baiklah kita kembali lagi. Usahawan kosmetik Datuk Sri Alif Shukri Kamar Zaman mengaku tidak bersalah di mahkamah stesen di sini hari ini terhadap empat pertuduhan membuat dan memulakan video bersifat sumbang April lalu. Alif yang juga orang kena saman OKS didakwa mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia AKMM 1998-Akta 588 secara sedar melakukan kesalahan membuat dan memulakan penghantaran komunikasi video bersifat sumbang dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain pada 13, 15, 17 dan 21 April lalu. Yang dilihat pada 24 April di Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia di Cyberjaya. Jika sabit kesalahan, Alif boleh dikenakan hukuman denda tidak lebih RM50,000 atau penjara tidak lebih setahun atau kedua-duanya dan boleh didenda selanjutnya RM1,000 bagi setiap hari kesalahan itu diteruskan jika disabitkan kesalahan. April lalu Alif dipanggil ke pejabat SKMM di Cyberjaya untuk membantu siasatan membabitkan penayangan klip video lagu bertajuk Kelepak kelepuk yang dimuat naik melalui media sosialnya. Penayangan video berkenaan melalui media sosial mendapat kecaman ramai. Pihak berikutan ia memaparkan sekumpulan penari lelaki bersolek dan berperwatakan lembut dengan tarian mencolok mata. Harap uh, rakyat Malaysia janganlah buat yang bukan, bukan sebab kesalahan ni. Uh, hanya hanya saman kan? Kes okay. saman jabatan. Ha, uh, saman. Kes okay, saman jabatan. Dan biarlah uh, pihak hakim membuat kerjanya. Uh, uh, lagu ni saya buat macam saya cakap lah. Saya <laughs> buat uh, sekadar hiburan semata-mata. <laughs> Itu saya tak nak komen apa-apa beri dalam kes lagi. So, saya akan pergi kepada dan berbicara dengan orang kan? Lepas ni Dato' video akan lebih berhati-hati ke tak jalan jumpa yang macam saya cakap, uh, saya buat ni sebagai hobi sahaja. Terima kasih. Yeah. Mahkamah Rayuan menetapkan 31 Mac tahun depan bagi mendengar rayuan kerani Sam Keting terhadap sabitan kesalahan hukuman penjara 6 tahun dan denda kerana memandu secara melulu sehingga menyebabkan kematian 8 remaja yang menunggang basikal lajak pada tahun 2017. Mahkamah Majistret Johor Bahru pada 28 Oktober 2018 membebaskan Sam tanpa memberitahu membela diri terhadap pertuduhan memandu secara melulu atau berbahaya. Pada 2019, Hakim Mahkamah Tinggi Dr. Shanas Sulaiman memenangkan rayuan pihak pendawaan dan mengembalikan semula kes itu ke Mahkamah Majistret. Majistret Siti Hajar Ali yang mendengar kes itu pada tahun 2019 sekali lagi melepas dan membebaskannya pada akhir kes pembelaan menyebabkan pihak pendakwaan memfailkan rayuan kedua ke Mahkamah Tinggi. Pada 13 April tahun ini, Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Abu Bakar Qatar membenarkan rayuan pihak pendakwaan dan membabit, mensabitkan kesalahan memandu secara melulu dan menjatuhkan hukuman penjara 6 tahun dan denda RM6,000. Keting mendapat kebenaran daripada Mahkamah Rayuan pada 18 April lalu untuk merayu terhadap sabitan dan hukuman penjara. Mahkamah juga membenarkan permohonan Keting untuk menangguh pelaksanaan hukuman penjara dan membebaskannya dengan ikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin sementara mendengar rayuannya. Mahkamah Negeri Jakarta Pusat menetapkan tarikh perbicaraan pertama berhubung kes dakwaan penipuan sijil ijazah melibatkan Presiden Joko Widodo atau Jokowi pada 18 Oktober nanti. Mahkamah berkenaan dalam laman web rasminya menyatakan defendant kes yang terlibat ialah Jokowi. Suruhanjaya Pilihan Raya Umum sebagai penganjur Pilihan Raya Presiden, Pilpres, Majlis, Majlis Mesyuarat Rakyat Republik Indonesia serta Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Penyelidikan dan Teknologi. Manakala pihak pendawaan kes pula melibatkan Bambang Tri Mulyono dan peguamnya Ahmad Khosi Nudin. Plaintif mendakwa bahawa Jokowi telah melakukan perbuatan menyalahi undang-undang dengan membuat kenyataan palsu dan atau memberikan dokumen palsu berupa sijil sekolah rendah, sekolah menengah pertama dan sekolah menengah atas. Seterusnya, penduduk miskin di Jepun berdepan krisis makanan berikutan kebimbangan disuarakan penyedia-penyedia bank makanan yang menjangkakan bekalan tidak dapat lagi memenuhi permintaan meningkat. Penyedia bank makanan berkata, lebih banyak syarikat runcit dan orang persendirian mengurangkan komitmen terhadap tanggungjawab tersebut berikutan diramal berdepan kemelesetan ekonomi akibat perang di Ukraine. Tambahnya, banyak syarikat runcit kini menghapuskan makanan yang tidak terjual sebelum mencapai tarikh luput. Selain itu, ramai penduduk tidak mempunyai akses kepada bantuan makanan kerana tidak banyak gereja atau majlis perbadaran yang menyediakan bantuan. Menurutnya, banyak peluang pekerjaan sambilan dihapuskan apabila pandemik melanda yang mengurangkan kadar penggunaan berkurangan secara drastik. Golongan individu dan premis runcit kecilan ini terpaksa berjimat cermat dengan menggunakan bekalan makanan untuk kegunaan sendiri. Baiklah kita kembali. Pulau Langkawi telah diundi sebagai pulau keempat terbaik untuk dilawati di Asia pada tahun ini menerusi Condé Nast Traveler Readers' Choice Awards 2022 dan telah mengatasi destinasi terkenal lain termasuk Okinawa dan Kepula kepulauan Ryuku di Jepun, Phuket dan kepulauan Phi Phi di Thailand, Phu Quoc di Vietnam dan Palawan di Filipina. Selain itu, tiga daripada pusat peranginan di pus pulau itu iaitu Four Seasons Resort Langkawi, The Datai Langkawi dan The Sand Regis Langkawi telah diundi sebagai 20 resort terbaik di Asia. Ketua Eksekutif Pegawai Lembaga Pembangunan Langkawi, LADA, Nasruddin Abdul Muttalib berkata, anugerah itu amat mengharukan dan membuktikan usaha Lada dalam mempromosikan Permata Kedah sebagai destinasi pelancongan paling gemar dilawati di dunia dan dihargai pelancong seluruh dunia membuahkan hasil. Sebagai info, Condé Nast Traveller ialah satu-satunya penerbitan perjalanan mewah bulanan yang diterbitkan di seluruh dunia dengan sembilan edisi dan penerbitan pertama dikeluarkan 30 tahun lalu. Penganalisis ekonomi menjangka pendapatan dan dividen Kumpulan Wang Simpanan Pekerja akan lebih rendah selepas mengambil kira prestasi pasaran ekuiti negara dan global yang tidak stabil. Pensyarah kanan Putra Business School PBS Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif berkata, prestasi KWSP untuk suku ketiga tidak dijangka kekal rendah ujarnya dividen KWSP juga dijangka di bawah 6.0% dan pulangan yang tinggi ialah pasaran ekuiti yang membolehkan KWSP memberi dividen yang tinggi sekiranya memberangsangkan. Mengulas lanjut beliau berkata terdapat dua perkara yang menjejaskan pelaburan KWSP iaitu ekonomi global masih dalam fasa pemulihan dan ketidaktentuan di Amerika Syarikat. Ketidakstabilan politik juga boleh menjejaskan pelaburan KWSP. Pendapatan pelaburan kasar KWSP merosot kepada 27 bilion ringgit pada separuh pertama berakhir 30 Jun 2022. Kemenangan pelumba Kolombia Juan Sebastian Molano pada peringkat kedua Litua di Langkawi 2022 yang berakhir di Raup Pahang semalam ditarik oleh penganjur. Pengumuman itu dibuat beberapa jam selepas perlumbaan tamat kerana beliau didakwa tidak menunjukkan semangat kesukanan tinggi apabila menolak pelumba lain menuju 300 meter ke garisan penamat dan melakukan pecutan yang tidak mengikut laluan yang sepatutnya. Pemenang peringkat kedua LTDL 2022 milik pelumba Australia Craig Wiggins dari Ara Pro Racing Sunshine Coast naik juara pula menjadi milik pelumba Astana Kazakhstan Sista Gleb yang juga pemegang jersi kuning manakala Jakub Merizko dari pasukan Alfasin di Siunik meraih kedudukan ketiga. Walaubagaimanapun Molano masih ber boleh bersaing untuk perlumbaan peringkat ketiga pada hari ini yang meliputi jarak 123.7 km dari Putrajaya ke Genting Highlands. Baiklah sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini saksikan laporan cuaca esok Jumaat 14 Oktober 2022. Jangan lupa dapatkan Akbar Utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Hazwan Hairul. Assalamualaikum dan salam sejahtera.